Woi, jawab. Dia buat bodoh dia dengan aku. Weh. Eh, kau pekat ke apa? Ha? Tepilah. Suruh aku tepilah. Aduh. Muka kau ni dah buruk. Pekak. Tak sombong dengan aku, kan? Uish! Busuk lah mulut kau! Alamak. Kau kosong gigi kita ni? Eh, Zan. Perempuan macam ni kau nak? Ha? Eh, minta nombor dia. Eh, sekejap. Macam mana nak minta nombor telefon? Ini kan miskin. Telefon pun kan ada pun. Ha? Ah, kau gila ke apa, Riz? Eh, tak senonoh lah. Orang gaji aku lagi cantik lah daripada perempuan ni. Ha? Aduh. Buat melu kaum je lah. Kan? Betul tak? Aduh. Sedih. Kan? Dah habis? Kalau dah habis, aku nak gerak. Sal. Eh, sekejap. Bawa apa pula ni? Asal bawa mesin rumput lah. Bawa hanyir tu. Eh, bawa hanyir. Hanyir ikan, weh. Ish, kau ni cek balik tu badan kau.